dan juga selamat malam kepada semua pendengar-pendengar setia CTC.FM melalui corong-corong radio kami uh, Google Play Store dan juga TuneIn dan tak dilupakan juga kepada yang menonton secara live di wall kami CTC.FM. Baik, uh, selamat malam hari ini kita bertemu untuk uh, pembukaan episod pertama segmen Tanya Dr. Forek bersama dengan Cikgu Noname. Ok, baik 20 hari bulan Januari 2000 20, 21, 20, 1, oh cantik Okey, baik tuan-tuan dan puan, -puan uh, terima kasih kepada semua yang telah pun memberikan perhatian kepada uh, ctc.fm dan untuk uh, segmen yang pertama ni lebih uh, kepada uh, pengenalan sedikit dan kemudian adalah yang bakal dikongsikan oleh cikgu no name untuk trader-trader uh, di luar sana sebagai pembuka tirai kita Baik, uh, sebelum kita mulakan Saya nak sapa kepada Hakim Assalamualaikum Cikgu, dia bagi salam cikgu Assalamualaikum. Baik, uh, kemudian kita ada Oh, Cikgu Faiz pun ada ya Hai Cikgu Faiz Baik, Ichi Mizan Salam, salam daripada utara Helang Merah Efek Wow Dan kemudian kita ada Abelong kita ada Cikgu Haihan ada Dah lama tak jumpa Cikgu Han ni Baik, Yusri Zainal Steady Abang Noneng Noneng No name Okay Baik tuan-tuan dan puan-puan Sebagai uh, pembukaan episod yang pertama Sedikit Kita bersama dengan Cikgu uh, Nazrul Ataupun lebih dikenali dengan nama No name Jadi Assalamualaikum Warahmatullahi Taala Wabarakatuh Okay Waalaikumsalam Pak Suruh Apa khabar? Alhamdulillah sihat Cikgu macam mana? Okay Sihat, wafiat Okay baik uh, Sebagai pembuka Uh, tirai segmen baru di ctc.fm terima kasih uh, saya bagi pihak warizam ctc.fm uh, ingin ucapkan kepada cikgu Nazrul kerana sudi bersama-sama dalam satu segmen baru segmen tanya Dr. Forek wah okay. oh, ni PhD ni eh, tuan-tuan no.1 -tuan, PhD baik kepada uh, semua pendengar-pendengar ctc.fm boleh tanya apa saja soalan lagi-lagi tentang elite wave tapi sebelum kita nak ke Q&A ada lebih baik uh, kita mengenali sedikit lah uh, cikgu nonim kita. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Baik eh? Baik. Uh, okay. Perjalanan semua okay. cantik. Okay, cantik. Okey cikgu sebagai episod pertama uh, kita buka tirai kita dengan sedikit lah pengenalan tentang Iliad Wave. Okey. Boleh eh? Boleh boleh. Okey saya akan cerita tentang uh, apa itu Iliad Wave. Iliad Wave, ya. Yeah. Dan uh, bagaimana saya terjebak dengan Iliad Wave. Okey. Okay. Terjebak Sebelum ni pun saya ada pernah cerita tapi itu dalam segmen lain segmen kan. Segmen lain ya. Okey, ini sebagai seri pertama ni dia punya main topiknya adalah Iliad Wave. Dalam masa yang sama kita akan ada kan sedikit topik-topik yang akan berinteraksi dengan uh, kita Nonton punya ini. penonton lah. Baik <coughs> Ok, so bila kita sebut Iliad Wave ni ha, Iliad Wave Ok, dia adalah salah satu uh, teknik yang telah uh, wujud daripada tahun 1930-an ha? 1930-an So lama tu uh, ah, dah lama dia diasaskan oleh Ralph Nelson Elliot oh, sama macam Bollinger jugalah eh dia ah. tapi hmm, ok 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 tahun 30an tahun 1930an Baik. so dia dia pun uh, Elliot ni kita panggil Elliot eh sebab tu okay. dia panggil nama Elliot Wave Elliot ni pun dia menggunakan sedikit konsep uh, Dow Jones Joe Jones okay. so sebab kalau kita tengok Joe Jones dia guna uh, konsep uh, higher high lower high macam tu and then dalam Aleo Wave pun ada tapi telah ditranslate kan dalam bentuk number dan huruf number dan juga huruf yeah. iya ditranslate kan mm -hmm. ok di relate kan so, Baik. perbezaan dari situ uh, tidak terlampau ketara lah tapi ilet wave ni dia lebih complicated sebab dalam uh, wave dia ada banyak cabang dia so dia ada impulsive wave dan juga collective wave Okey. impulsive ha, saya ok saya cerita semula 2007 saya uh, sudah belajar ilet wave tapi buat pemula bila je tu 2007 ok berapa tahun dah tu uh, ha. Tapi waktu tu saya memang betul-betul uh, kita kata newbie lah. Okey. Kan. Okay. Saya punya kawan uh, explain tentang elite wave semua masuk tengah kiri, keluar tengah kanan. Biasa tu biasa. Kan. Okay. Nah, apa ni pening kepala semua memang Betul. ada. So, uh, <laughs> tapi bila saya uh, dig dekat internet semua, saya dapat tahu elite wave ni macam saya sebut tadi satu method yang telah diguna pakai lebih kurang 80 tahun waktu tu oh, lama 70 tahun kan ha kalau sekarang ni menghampiri 90 tahun lah so yeah. saya uh, pun uh, Rasa apa kita pun kenapa satu teknik ni dia dia pakai sekian lama oh, sampai 20 20 tahun kan ha tidak luput masih ada orang guna, masih ada orang guna so saya study study saya dapat tahu yang ele wave ni dia membolehkan kita swing position. Contohnya, kita entry sekarang okay? kita boleh decide nak close 3 bulan atau 6 bulan kemudian. Sebab dia melibatkan oh, memang lama. Hmm. Ha kan, saya paling lama saya swing 5 6 bulan paling lama. Gol yang terbaru saya swing um, Bulan 4 tahun lepas Bulan 4 tahun lepas Bulan 4, bulan 5 nanti saya boleh tunjuk okay. Saya close waktu 15.40 15.40 tu uh, tarikh dia? Bulan 11 rasanya Ok, bulan 11 Bulan 11 Nanti nanti kita okay. tengok lah, saya boleh pun dah lupa mm -hmm. ha. So, benda ni Dia membolehkan kita confident untuk swing maksudnya swing sebab ada ada berdasarkan dia punya uh, a punya petition ni kita boleh jangkakan price boleh naik sampai mana sampai mana retracement dia macam mana so daripada situ saya interested untuk belajar Elevate dan dengan Elevate ni saya mampu hold 300 400 speed tanpa rasa gusahlah dengan yang penting dia memberikan stop loss yang lebih kurang daripada kita punya take profit. Baik. Cantik. Adakah Elliott uh, Wave ni lebih sesuai dengan swing? Ya. Yeah. oh dia lebih dengan swing. Dia lebih pada swing. Tapi bila kita master, kita dah mendalami Elliott Wave, di, kita boleh wujudkan swing dan juga scalp punya method. Wow tapi dat, bila kita dah uh, betul-betul mahir lah mm -hmm. Hmm, baik ok itu sedikit pengenalan daripada uh, cikgu Noamim kita uh, tentang Elliott Wave so uh, apa lagi yang boleh kita katakan supaya uh, sebab sini pun ada uh, seorang uh, penonton kita what apa ni Ustri Zainul Wan Anwar nak belajar Elliott Wave sini ok uh, maknanya uh, ma ada ramai orang di sana uh, di luar sana yang mahukan uh, Pengetahuan tentang ionic wave ni, so uh, boleh kita berikan sedikit lah cara mudah untuk. Okey, sebelum tu saya, saya nak tunjukkan satu artikel. Baik. Uh, kalau kita tengok, ada, dah dah. Okey. Okay. So artikel ni menunjukkan Titan of Technical Analysis. The Titan of Technical Analysis di luar sana masuk dia titan of technical analysis ni kalau tanya saya dia okay, dia level-level uh, good father macam uh, kita tahu kan good father tu macam mana dia punya level tahap tahap titan ni dalam dunia forex itu masuk titan Okay, kalau kita tengok dia ada lima yang utama yang first kali ini ini yang saya cakap tadi Henry Do ni Charles Henry Do ni yang mengasaskan uh, saya cakap, sebut tadi Do punya teori ok ini zaman dia ok uh, Pak Su uh, nampak kan nampak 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 ok, okay. so yang kedua Ralph Nelson uh, Elliot ok So ini style dia Ilya wave theory dan uh, analisis Ok ini titan-titan Level-level yang diangkat Sebagai titan yang di value oleh Trader-trader uh, Terutama di sebelah uh, Eropah US sana Oh sebelum masih lagi ni hmm. <laughs> Sebab kalau kita tengok 18.50 ni <laughs> 18.71 18.71 18, 18. kan ha. Waktu tu trader Malaysia Dah ke dah man, kat mana Masih lagi? berada di bawah Jepun kan mm -hmm. 1948 Belum merdeka lagi ha, So dia orang dah jumpa dah Benda-benda macam ni Dia orang dah mengasaskan dah Dia orang punya uh, Style trading Yang ketiga Tak payah uh, waya -waya dah ni Tahap mana pergi <laughs> orang WD gun Ini teori gun lah Ini melibatkan matematik trading base Gun eh ha. Baik Yang keempat ini Uh, dia menggunakan uh, Ini dia punya style Jatis with uh, Electric influence from uh, Cycle wave endo Theory Mythologies Okay Dan yang Terakhir Semua Semua ni Pak Su Semuanya zaman-zaman 1800 hmm. Kan hmm. Ha, Betul Waktu tu Kita yang Dekat Malaysia ni memang Tak tahu Dan saya jangkakan pun Zaman sekarang ni pun Masih ada yang tak tahu So sebab itulah untuk siri pertama ni saya terangkan ini antara lima konsep method trading yang kita boleh guna pakai di mana yang orang uh, US sana telah pakai sekian lama oh. sampai sekarang tahap dewa ni lima-lima nah ini ni, betul send <laughs> brother godfather ini dewa maha dewa so bila sebut maha dewa bawah-bawah ni adalah dia punya dewa-dewa dia okey okey so dia dewa ni uh, ini biasalah Cuma dalam dia dewa, dewa ni pun ada seorang lagi. Ini Robert Fletcher uh, junior ni, ini dia pun menggunakan Elliott Wave. Then dia antara trader yang dapat meramal market crash Di US. Dia boleh meramal ya yeah, dan ramalan ramalan dia betul. Pada tahun 1980-an dia apa eh? Uh, berdasarkan Elliott Wave punya pergerakan. Wow. Sampai ke tahap tu kan, eh? mm -hmm. dia boleh, uh, maknanya dia boleh lihat apa uh, yang bakal berlaku. Betul. Menggunakan earlier ha, way punya teori. Ha, okay. ha, apa yang bakal berlaku. So, bila dia dapat predict market US akan crash. Okay. So, okay. of course lah dia akan, uh, orang kenal dia. So, dia pun uh, mencipta nama melalui uh, ramalan dia sekarang ni pun dia telah ada satu kelab uh, EWI namanya Wave EWI okay. ha, EWI International dia dia punya presiden lah. so dia tubuhkan EWI punya kelab dia ajar pada orang lain uh, macam mana nak mengamalkan EWI theory Okey. So daripada sini apa yang uh, kita nampak untuk segmen kita kali ini berkisar tentang Elliott Wave. Baik. So, dari sini pun kita dapat, saya dapat membuktikan yang Elliott Wave ni telah lama diguna pakai. kalau kita tengok. Dia diasaskan oleh, ok ni, dia lahir 1871 sehingga 1948 lah. So, dalam tempoh ni dia telah asaskan Elliott Wave teori dan analisis. Saya terkejut ni. Uh, bila tahu tahun dia bermula tu kan ha sebab uh. tu saya cakap 80 tahun 90 tahun punya a uh, method okey uh, saya tengah imit berimajinasi pada 1871 ap, apa software yang digunakan untuk trade ni tak itu 1871 <laughs> tu saya, ha. saya rasa itu tahun dia lahir tahun dia lahir ya. ha, tu saya cakap so eh. mungkin 1900 kot mungkinlah ha. so, so sebutlah so kejapson kita dah ada uh, mikroskop apa dah ada ke saya pun tak tahu mungkin 1901 oh, tak tahu nanti kita cari tahu sebab uh, bila uh, <coughs> bila di uh, perkenalkan orang-orang uh, ni okey uh, untuk pengenalan di awal segmen ni adalah satu yang bagus jadi kita boleh tahu uh, Susu susugalo dia datang daripada mana teknik ni dan uh, dia masih sangat relevan untuk zaman moden sekarang ni. Okey juga, betul eh? Betul. Baik. Okey, kalau ada apa-apa soalan boleh tanyakan insya-Allah uh, saya akan ajukan kepada uh, Cikgu Nonim dan sebelum tu kita akan terus uh, dapatkan sedikit penerangan daripada Cikgu Nonim untuk uh, ellipse wave ni. Okey baik Cikgu teruskan Cikgu. Okey, so kita tutup kisah ha, pengenalan lima ni. Pengenalan lima apa yang cakap? Titan. Titan. So, kita kembali kepada Elliott Wave Baik So, apa yang Titan ni cakap? Elliott Wave ni Si Ralph Les, uh, Nelson uh, Elliott ni cakap Dalam uh, market ni Dia ada Saya tunjuk sini contoh eh uh, Okay Impulsive Wave yang mempunyai 5 Wave Sama ada naik ataupun turun So, kalau kita tengok kat sini ini uh, counting yang berkesinambungan sampai sekarang. Sebab hmm. tu penting ill wave sebab kita boleh carry forward apa yang kita count pada tahun lepas sehingga ke sekarang. So kalau kita tengok ni, ini saya ringkaskan ya, ini contoh kiraan impulsive wave yang impulsive wave yang wajib mempunyai 5 sub wave di dalam. Wajib Memang ha, kena ada lima Mesti lima Baik Okay so Dia Dia impulsive wave ni Ini Wave satu Tiga lima ni Ini adalah Namanya Impulsive Okay So mana kala Wave Dua Dan empat Ini adalah Corrective Wave Okey. So ini bentuk dia sebenarnya. Ini saja 1 2 3 4 5 lepas tu dia akan membuat correction A B C. Itu correction dia. Itu correction dia. Jadi 1 3 5 pass. Lepas tu mesti mempunyai ini uh, a lima beef lengkap ok baik uh, sebab saya pun uh, baru mempelajari jadi saya mengangkat-angkat hmm. sikit lah hmm. Ha, tapi okay. tak, apa. ini satu pelajaran baru hmm. uh, kan Okey baik cikgu apa lagi yang boleh diterangkan di awal ni untuk memudahkan uh, yang sebab saya tengok yang komen di sini uh, ada yang baru ada yang uh, tak, baru nak belajar so uh, ada baiknya juga kalau cikgu tunjukkan uh, seperti uh, ber, nak bermulanya menggunakan teknik ini mungkin dia dah dengar dia dah tengok uh, YouTube ataupun apa saja pembelajaran bacaan mm -hmm. jadi macam tak cukup lengkap bagi dia so uh, Rasanya perlukan sedikit lagi penerangan Untuk uh, Elite Wave ni Dan uh, um, Memang dah terbukti Teknik ni um, Boleh mendatangkan hasil yang Sangat baik uh, Sebab Jangkaan itu Betul uh, pe -pe Cara pengiraan Jangkaan itu Hampir tepat Ok Macam mana cikgu Kita nak terangkan dekat Penonton-penonton uh, kita Ok First kali untuk Beginners lah kita cakap Ah, uh, Beginners ya yeah. okay. Beginners Beginners Uh, dia ada satu buku tapi dia dalam english so kalau uh, siapa yang ada uh, masalah english okey mm -hmm. nak baca english saya ada buat buku percuma je okay. dalam bahasa uh, bahasa, kita bahasa kita lah. um, bahasa lebih malayu. mudah okay. ha, so dalam tu dia ada nyatakan a uh, elewave ni dia ada set rules ada protokol yang perlu kita highlight dan ingat dan uh, apply dalam kita punya kiraan counting. Dia il wave ni yang susah. ok, first sekali saya bagi contoh kan. Buat buat pertama kita kena ingat wave 2 ni ni sebagai contoh. Contoh. Okay. Wave kedua dia tak boleh melepasi permulaan wave 1. So kiranya kalau saya lukis kat sini contoh macam ni eh. Dia okay. lukis macam ni. Macam ni, itu adalah salah. Okey. Bentuk ni adalah Automatik salah ok lepas tu nampak kan saya lukis saya lukis saya lukis sekali lagi contoh macam ni kat tempat kosong ni ini basic pertama yang perlu kita tahu so bentuk pertama dia mesti bentuk macam ni dia tak boleh berbentuk Okey macam ni. Okey, so Pak Su nampak perbezaan dia kan? Ya, yeah, okey. Ah, ha, so basic dia wave 2 ni mesti tidak boleh melepasi permulaan wave 1. So kalau dia melepasi macam ni, ini adalah salah. Kiraan dia salah. Oh, okey. Okey. So ini dia punya basic yang paling paling asas di mana kita kena secara ingat dalam lesi say, saya cakap ni chapter 1 kena secara ingat sehingga ke chapter 9 nanti yang akan contoh kan saya kita akan belajar kena ingat ini yang kena dia apply apa-apa pun sebelum dia lukis ini, yang dia kena ingat ok ini yang pertama so yang kedua with Tiga tidak boleh jadi yang terpendek. Wave 3 tak boleh jadi yang terpendek. Baik. Okey, dia boleh jadi yang terpanjang atau kedua terpanjang. So kalau macam ni kita tengok by right boleh lah. Okey, uh -huh. Okey. So kalau dia bentuk macam ni ha, macam ni tak boleh. Nampak perbezaan dia kan? Sebab wave 3 ni paling pendek hmm. So, tak boleh Sebab kenapa wave 3 tak boleh jadi yang terpendek Sebab dalam pasif wave ni Wave 3 ni dia berbentuk ganas Wave 3 ni? Ha, berbentuk ganas uh, Maksudnya Kalau naik naik je non stop Contoh kalau tengok ke sini kan Okey, kenapa saya levelkan ni wave 3? Daripada uh, ini okey weekly eh daripada 5 November 2012 sehingga 30 Dezember 1 tahun dia naik, ya tak ada turun ok, uh -huh. itu wave 3 dia ada turun ni, ini collection untuk dia punya fractal ataupun sub wave dia dalam wave 3 lah so dia naik, ya itu membuktikan itu adalah contoh wave 3 Okey. So ini ini a uh, ini basic pertama yang tadi tu, wave 2 tak boleh melepasi permulaan wave 1. So wave 3 mestilah bukan yang terpendek. Dan yang terakhir Okey. Wave 4 tak boleh overlap puncak wave 1. So maksudnya dia tak boleh masuk dalam ni. Dia boleh macam ni tak masuk kan territory ataupun kawasan uh, wave 1. Wave 1 okay. sini uhum. kawasan uhum. dia. So wave 1 ini kawasan ni sampai sini turun naik turun dia tak boleh masuk melepasi macam ni, ya. Puncak wave 1. Ini adalah perkara basic yang betul-betul basic yang kita kena ingat sampai bila-bila kalau kita nak mengamalkan el wave punya teori. Okey. Okay. Dia akan ada nanti di dalam a uh, segmen yang lain. benda ni dibenarkan. Maksud saya persilangan di antara 4 dengan 1 ni dibenarkan. Tapi itu dalam chapter let's say chapter ketiga. Ah ha, ini chapter pertama. Kena tahu dulu ni. Ha, ha, kenali betul. dulu ni. Okey. Kenali dulu apa yang saya sebut. Lepas tu kita masuk uh, contoh chapter kedua kita masuk collective wave. Okey. Masuk balik chapter ketiga kita akan tahu Kita akan belajar ini hanya berlaku di leading uh, Di dalam family diagonal triangle Di mana diagonal triangle ni Dia melibatkan dua jenis Leading diagonal dan juga ending diagonal Nama dia So di sini wave-wave ni boleh bersilang Dia boleh berbentuk macam ni Okay, okay. Uh -huh. Dia boleh bersilang tapi kalau traditional punya counting buat permulaan tadi macam ni. Okey, nampak dia tak boleh bersilang langsung. Ya, yeah, betul. Okey. Nampak tak kat sini? Ini boleh bersilang. 1 2 3 4 5. Okey, saya besar kan. Okey. Ini contoh eh. Untuk ejen 1 2 3 4 5. Pasal nampak tak? Tertiary dia boleh bersilang. Okey, okay. ini dibenarkan. Oh, boleh. Ah, boleh. Oh, yang ni boleh bersilang pula ya? Nah boleh bersilang. Okey, baik. Eh uh, sikit-sikit dah masuk. Uh, tapi tak apa, nanti kita akan lihat pertanyaan-pertanyaan uh, yang uh, lebih cantik. Dan uh, cikgu nak menunjukkan uh, bagaimana uh, cikgu boleh nampak uh, swing yang agak jauh dengan Elliott wave ni. Okey saya tunjuk contoh eh. Saya oh, sekejap saya buka. Okey, ini ini saya punya nota. Nanti kalau nak pun boleh kan Ini contoh uh, nampak kan? su nampak kan? Okey, hmm, uh -huh. wave structure ni. Ini yang saya translate kepada uh, bahasa Melayu. Okay, kenapa? Apa dia? 1, dua, tiga, empat, lima. Dia amat sesuai dan mesti digabungkan dengan Fibonacci. Dia, okay, dia membolehkan kita mendapatkan. Okay, dia membolehkan kita mendapat mendapatkan sharp entry untuk uh, macam saya sebut tadi kita nak scout pun boleh nak swing pun boleh okay. Uh -huh. so, of course macam saya pun kalau saya tahu saya nak buy dia, dia nak turun 50 pip saya kita saya tunggu 50 pip dia turun daripada saya masuk je sekarang kan okay. betul tak pasal ha. betul lah okey so, peluang tu ada kita nampak kan ha. okay. so menggunakan uh, fibonacci ni memang boleh kan kita tunggu 50 pip lagi dia nak turun macam tu okey so ini saya saya tunjukkan ok macam ni contoh 19 Mei ini saya punya kiraan lah daripada tahun lepas yang saya cakap saya ada swing hmm, betul goal tu oh, goal, goal. ok ini kalau tengok permulaan ni kalau tengok sini pun ini dalam uh, kami punya channel saya punya channel ok dalam ni 19 Mei saya ramai kan goal akan naik ok daripada kiraan ila wave Teori itu sendiri So daripada kiraan yang saya lakukan saya, saya jangkakan dia akan turun Lepas tu dia akan naik Ok kita tengok turutan dia 19 Mei Ok Gold akan menaik dengan membuat starting wave 2 26 Mei Tengok Pak Su Price dah turun sampai Apa yang kita jangkakan sebelum ni tadi Ok So dia invalid dia 1265 1265 tu maksudnya dia tak boleh sentuh price tu untuk membolehkan kita punya jangkaan tu adalah tepat so so kalau saya masuk position tadi saya punya stop loss adalah di ini invalidation level ni maksudnya stop loss saya di situ ok so kalau saya jangka dia akan diturun itu saya sebut saya ada entry 1270 dengan 72 so stop loss saya memang uh, Berapa pip tu Pak Su? 70 pip 70 lebih kurang Dengan 50 Okay So ini kita entry Kita jangkakan dia akan menaik Starting wave 2 Di sini sudah ada uh, Dia punya Wave 1 dan 2 So kami jangkakan lagi dia akan naik Ini membuat 1, 2 lagi Pada 26 Mei Okay So pada 9 Jun apa yang kita jangka kan telah berlaku so tadi satu dua turun okay. kita jangka turun so kalau tengok 9 Jun satu dan dua pun turun dia naik lagi so kita jangka kan lagi dia akan terus menaik jangan buy lah eh hey, jangan sell lah kan sebab ini adalah permulaan daripada impulsive wave yang kita boleh nampak sekarang telah memecahkan 1.6.0.0 1.6, ya yep. dia sampai 1.6.11 kan rasa saya so, ini dijangkakan dia naik tapi dia, dia, elect wave ni macam saya sebut dia ambil masa untuk satu full cycle to complete macam sekarang ni, Jun 1.6.0.0 baru tercapai last week ok ok, so saya jangka akan naik lagi dan Pak Su boleh tengok di sini, sini. 3 4 5 baru tu dia turun. Betul? Okey. So kita tengok dia naik 3 4 memang dia membentuk 5. Okey? Lepas tu dia kita jangkakan turun untuk buy dip. Maksudnya peluang untuk kita masuk market masih ada. So dari sini selalunya eh kita sell lah dah naik dah dah high ni kan okay. dah puncak ni dah lebih semua-semua ni sell sell lah ha. so bagi Elliott Wave ni ni boleh kita dia turunnya kita buy dia turun kita buy ini 17 Jun tadi uh, 9 Jun kan yeah, betul so 17 Jun kita cakap <coughs> ni nak naik lagi so 24 Jun pun dia turun pun kita kata naik lagi janganlah sell sebab ini bentuk-bentuk yang dah ada daripada bawah ni tadi kita saya buy tadi 1, 2 ini naik lagi 1, 2 ini 1, 2 lagi ini baru 3 4, dan akhir sekali dia berhenti di yang terbaru 15 56 tak silap saya 1556 Itu sekejap. sebelum dia turun uh, Main lama-lama kat bawah kan okay, di, Ini 24 Jun ya, Ini yang Weekend punya update So kalau kita tengok Ini semua Apa yang saya masuk tadi adalah Berkesinambungan daripada Kilaan yang terawal Kita masuk Saya masuk tadi di kawasan sini Pak Su betul tak? Betul Okey, apa yang sebenarnya adalah punca daripada past history. Sebab tu elite wave ni dia memerlukan kita mengkaji movement sebelumnya untuk membolehkan kita predict future punya movement. Maknanya kita kena go stand balik. Eh kita kena ke belakang sekejap, mm -hmm. untuk buat jangkaan apa yang akan berlaku uh, di masa hadapan. ok, Okey. So daripada uh, gambar yang saya tunjukkan ini kenapa kita long by terus non-stop sebab adalah kiraan pertama adalah ini satu dua satu dua ini untuk menaik okay. waktu dua puluh empat Jun ni memang kita kan menaik okey dan memang kalau tengok aa uh, di chart dia berhenti di lima belas lima puluh enam lima belas dekat saya rasa lima belas lima puluh enam okey okey Asyik. 1 Julai pun Dia turun semua ni Memang kita ambil posisi Buy Kita jangka kan dia memang nak naik Lepas tu dia naik je Sebab dalam bila wave ni Dia kena cukup kan okay, Kalau ni tiga dia mesti turun 4 Sebelum dia naik Naik lagi oh. ha. So kita dah tahu Menggunakan konsep Turut time Satu dua tiga empat lima So kita tunggu peluang untuk buy di wave 4 di wave 2 macam tu so sekarang ni yang berlaku di wave 4. 4 so kalau tengok pun dia turun pun memang tak banyak so kalau tanya elutician punya pandangan memang kami akan elakkan sell position kami akan lebih kepada buy, buy. dip lah sebab ini satu dua kalau wave 4 ni dia ada tiga wave so memang kita akan tunggu satu lagi penurunan untuk mencukupkan tiga wave down untuk a uh, membolehkan wave 4 tu fully terbentuk o kita buy untuk last naik a uh, habis lah last naik uh, untuk wave 3 besar so kalau kita tengok kat sini sekejap okey so kalau kita tengok dekat goal current price sekarang Ini weekly eh. Okey. So, ini apa yang saya lukis ni, ini adalah wave 3 ni. Yang macam saya sebut tadi tu. Okey, saya zoom. Okey. 15 5 Pak Su, betul. 15 Itu kan ya, ini ya, betul. 15 56 So ini ending with 3 Apa yang saya saya exit 15 40 uh, Saya exit Bukan kat sini 15 40 ni saya, Sebab saya dah assume dia dah lebih puncak satu ni 15 40 ni saya exit lah okay. ha, uh, Sebab saya entry pun dekat Sini Laksu, Kat kawasan sini Kalau ikut kan Terlambat tapi masih ada peluang untuk ada kita pulang. masuk. Ha, itu maksudnya elowave ni membolehkan walaupun price tu telah berjalan dia sesetengah orang okey ni high kita sell. Betul tak pasal? Betul. Macam kita kita tengok uh, gambar rajah ni sekarang oh ini high ni. Kita sell ataupun ini dia refer pada puncak sebelum ni kita sell. Tengok sekali dia wave 3 ni <laughs> habis. Itu saya sebut wave 3 ni yang ganas So semua support system ke dia akan langgar. Yang tiga eh? Yang tiga. Baik. Okey. So bila dia sampai tiga kita dah tahu dia nak buat wave empat. So segala yang perlu uh, penurunan semua ni Okay, ingat tak dulu saya ada pernah masuk Conti dulu saya cakap dia boleh sentuh 1600 betul dan cikgu Yun cakap 1672 betul Okey. So memang dia akhirnya setelah sekian lama wave 4 ni dia punya uh, correlation, complex correlation ni akhirnya buat masa ni dia dia telah memecahkan 16.00 betul. Okey. So inilah elite wave paksu di mana kita boleh predict market berdasarkan past history yang telah wujud sebelum ni okey bagaimana yang lepas boleh membantu untuk kita uh, jangka ke mana price akan pergi okey cantik okey ada lagi cikgu itu saja Telah ada soalan ke Baik uh, Saya Sebab ni kita dah Separuh masa ni Okey uh, <coughs> Terima kasih uh, Siapa ni uh, Nash Rol Baiz uh, Daripada Meru Terima kasih uh, Muhammad Syakir Razali Terima kasih Ya ya Tengok chat ke cikgu Yalah Tengok apa lagi Okey uh, Hazwan Peace Okey uh, Hazwan Peace Assalamualaikum Pak Su uh, Abang sebelah Pak Su dan juga Cikgu Nonim Boleh tunjukkan cara nak detect wave 1, 2, 3, 4, 5 Dengan guna Fibo Retracement dan Fibo Expansion Ini soalan ni, dia ni oh, lama ke baru ni? Hmm. Macam dah biasa ni? Okay. Hazwan ya, Pak uh, okay. Kalau Is. untuk wave 2 selalunya fibo retracement ni akan berhenti di uh, level okey contoh saya saya lukis eh. Ini 1, ini 2, 3, 4 ni. Okey, so dia selalu level-level dia, dia akan berhenti di sini ah. Di 60 kalau saya 60 dengan 786. 60 dan 0.786 0.7 daripada panjang wave 1. Baik. So ini level yang saya akan tunggu. Ada ketika dia akan berhenti ke 50 sebab benda ni adalah uh, possibility Tapi untuk kalau tanya saya saya nak jimatkan pip dengan stop loss saya yang uh, saya nak dapatkan stop loss yang minimal. So uh -huh. saya akan tunggu di sini. Baik. Okey. Itu teknik tu Okay <laughs> <laughs> Dah eh Selesai ya Okay Baik uh, Tujuh ajar macam mana nak guna wave Muhammad uh, Ruh Effect Efek uh, Macam mana nak guna Elliott wave lah uh, Nanti Daripada Nanti Dia dalam masa sama Kita terangkan ni pun Dia ada Okay Saya terus ke soalan yang seterusnya Daripada Yusri Zainal uh, Counting Wave asik Fail je Dalam wave Ada wave Dalam kurungan eh uh, hmm. Ada tip tak eh uh, noning nak apa ni nak count wave dengan mudah dia nak kerja mudah sikit uh. nak kerja mudah dia ada cara untuk kita apa orang cakap nak simplify kan uh, el wave ni Baik tapi okay. at least dia kena ada asas basic el wave ni dulu apa itu uh, impulsive wave apa itu correction wave di mana contoh macam ni kan tapi saya rasa kalau dia tanya soalan macam ni maknanya dia dah kenal benda tu mm -hmm. kan betul ya yeah, dia kata uh, asyik fail aja Yeah dalam wave ada wave ada tip tak okey kalau bagi uh, cikgu macam mana nak okey kita dah tahu sedikit. dan kita nak tahu bagaimana buat kiraan uh, dengan lebih mudah boleh kiraan lebih mudah menggunakan uh, fibo Okey contoh dia ha, tu. Ni sebab ni mungkin dia tak guna fibo ni tu yang dia jadi macam susah tu. Okay. Wave dalam wave dia kata. <laughs> wave dalam wave kan? <laughs> Okey. Wave dalam wave fibolah betul. Kita okay. kita tengok daripada permulaan a uh, gol yang terbaru. Ini 6/12 dulu saya tanda. Ini zone buy. Okey. Okey, kenapa uh, kita saya tandakan Zombai sebab saya jangka kan ini adalah permulaan uh, satu dua menaik untuk melepasi puncak tiga. Maksudnya ini adalah wave lima. Okey. Okey, at least ini wave lima yang akan memecahkan wave tiga. Sebab ini tengok sekali lagi. Okey, lima ni okey. Dia mesti macam ni Yang cantiknya macam ni Ok Baik Lima Dia ada Yang Berbentuk hmm. Macam ni hmm. Maksudnya Dia dapat double, double top Ataupun terlebih sikit lah Ok Dia ada bentuk macam ni juga So daripada semua benda ni Dia by matematik dia ada kiraan dari segi jarak Ini salah satu tip okay. Untuk kita membantu Kita punya expectation Di mana kita nak exit market Menggunakan delay wave Contohnya Kalau di sini saya tunjuk Sekejap Contoh Okey contoh Kalau ini Satu ni 5028 uh, ok so selalunya target untuk wave 5 ni mesti sama ok macam tu Di, wajib dia wajib sama ya panjang dia panjang dia ok ok so untuk wave 3 pun untuk TP pertama kita mestilah sepanjang wave 1 ni So ini adalah tip pertama kita. Sama okey. Okey, ini uh, tip yang pertama. Yang yang kedua pula contohnya eh uh, saya saya tengok kat sini eh. Okey, yang ni kalau kita tengok tadi ini, ini saya dah lebih tahu ini adalah 1 2. Ini 3, ini 4, ni 5. Baik. Betul eh? So yang kedua kita menggunakan yellow wave ni dengan support resistance oh dengan support resistance okey okay. so kalau kita tengok sini ini adalah salah satu support eh, resistance yang perlu dipecahkan so dalam ni dah cukup 5 wave up so bila dia tak boleh break, break resistance tersebut dia akan buat correction ABC ABC and then dia akan memecahkannya juga untuk Membuat wave tiga yang saya sebut tadi berbentuk ganas, mm -hmm. ok So apa <coughs> yang kita boleh, apa yang boleh yang saya beritahu, ilu wave ni bukan semata-mata kiraan. Dia ilu wave ni ni melibatkan tadi first kali adalah fibo nachi okay baik. Hmm. ok so ilu wave dengan support dan resistance ok so elliot wave ni boleh digabungkan dengan trend line elliot wave ni adalah chart pattern juga so kita boleh gabungkan dengan chart pattern so elliot wave tu sendiri adalah ber berkisar dengan jarak dan masa ini uh, Okey. So ini antara antara tool yang kita boleh gunakan untuk, untuk memudahkan memudahkan kita guna elewave. Alright. So first kali hmm. yang uh, basic hmm. knowledge tu Fibonacci support system, hmm. trend line, trend line. Hmm. chart pattern, itu semua kita kena faham dulu sebelum kita pergi deep dalam Wave. So contohnya Eleg wave ni kan Kalau uh, Pak Su tengok Cat pattern Ada tak nak Eleg wave Macam okay. saya sebut tadi Ini Ini terbantut tadi kan Baik <coughs> Ini kita Kalau Orang luar Dah akan panggil ni sebagai Double top okay, okay, So ada uh, Head and shoulder punya pattern Macam mana pattern Head and shoulder Macam head ni Head and shoulder Ok eh? Satu ok ok, betul tak pasu? ini head and shoulder tapi bila kita translate kan pada inlet wave, ini adalah 1, 2, 3, 4, 5 ABC. Hmm. so, boleh nampak di sini ini adalah bentuk head and shoulder so, ini adalah bentuk double top ada lagi bentuk flat panel, contoh macam macam ni lah, dia naik, dia turun bentuk flat So dia memecahkan uh, flat pendant tersebut Lepas tu ada lagi berbentuk triangle So, uh, selalu kalau kita tengok orang akan buat macam ni uh, Orang akan buat bentuk macam ni lepas tu Ok, Di mana selepas ni dia akan ada break up Ok Sama so, ada naik ataupun, ataupun turun, turun. Ha. So dalam middle wave pun telinga ni pun wujud Wujud eh? Ada Bye. Okay Soalan lain lagi ke? Okay uh, Baik Itu dia uh, Saya harapkan kepada Yusri Zainal Dapat sedikit uh, penjelasan Macam mana nak tahu Start wave 1 Reza Zaidi Macam mana nak tahu eh? Start wave 1 Macam mana kita, kita nak Yelah kita nak tahu macam mana okay. startnya wave saya, satu tu saya ringkaskan kalau start wave satu tu dia kena ambil yang paling bawah sekali tu itu adalah wave satu macam ni kan ini dia dah habis bawah ni ini adalah wave satu semua kena ikan ni ini wave satu hmm. Okay. jelas tak semuanya dah dah habis dah kan ni dia dah oh, turun. Mana yang habis Ah, ha, Dia dah habis turun Itu dia kira wave, uh, wave satu Ah, ha, So dia dah naik Dia dah memecahkan A few Resistance semua Lepas tu dia turun balik Kita boleh consider itu as Wave satu Sekiranya dia menempati Basic structure dalam ni Mesti dia ada lima wave Dan penurunan yang berikutnya Ada tiga wave down Okay So mana-mana pun mana-mana chat pun contoh ini di daily so kalau kita zoom kalau tengok yang ni diturun je habis kan kena pasti kan yang paling low bukan kat sini bukan kat sini buat pun mula air mungkinlah kita cuba ambil yang ambil yang paling bawah kita cuba pick ha. bottom ini ha. yang jenis oh ini dah uh, low ni kita buy ha uh, kan <laughs> okey uh, so buat permulaan oh ini salah wave 1 ini pun salah lagi wave 1 dah dua kali lah stop loss ini tak masuk pula yang tengok betul pula kan ha so kita biar dulu tunggu dia turun banyak mana sekalipun untuk kita masuk kita mesti memastikan di wave 2 tu mesti ada tiga wave down mesti ada tiga wave down okay. ya ha so sebelum kita masuk selalunya wave 1 ni orang tak trade kita tak trade kita biar tu sebab kita nak dapatkan confirmation itu adalah perubahan trend ok sebab sekarang ni kalau dekat daily ni dia turun je kan berapa ratus 2,000 20 dia turun je so eh, kalau kita jenis peak bottom kita tak tahu sampai mana dia nak turun yep. so Memang kita tak tahu. wave satu ni kita biar dia naik dulu sebab tu alert wave ni dia tak ada favourite pair Pak Su macam saya saya tak uh, tumpu pada gold je tumpu pada eu je semua pair kita akan monitor dan tengok mana satu the best possibility uh, entry yang kita boleh masuk so kalau contohnya macam ni kan tengah turun tak jumpa lagi bottom ni kita biarlah biar okey okey so bila bila dia dah start naik and then kita akan tunggu kat wave 2 ni dimisi ada tiga wave Untuk membuktikan hmm. itu adalah wave 2 wave 2 So stop loss kita dekat sini. So selagi contoh contoh dia naik, dia turun tak nampak bentuk tiga wave pun kita tak masuk. Ha, macam tu Pak Su. Alright. Tu antara salah satu teknik yang membolehkan <coughs> kita trade ila wave ni dan kena ingat di wave satu ni mostly kita tak akan trade kita tengok je lah eh. tengok dulu kita monitor dulu ha, sebab wave 1 ni perubahan trend daripada turun dia nak menaik daripada menaik dia nak turun Ad, uh, dan adakah kita kena tunggu wave 2, uh, 3 sebab 3 tu ganas mm -hmm. ataupun kita nak tunggu lepas wave 3 tu kita akan tunggu di uh, wave Kebiasaan. C wave C of 2 maksudnya C of 2 okay. bila dia dah berbentuk wave 3 uh, wave turun saya, saya gambarkan dengan dengan graph, dia dah turun A B C Baik. So kita akan tunggu yang ni Kita okay. akan tunggu yang ni So benda ni Ada kat sini Saya tarik Ok ini adalah wave 2 okay, Ini dekat, dekat situ dah, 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 Nampak Nampak lah kan Aha. Ok So apa yang Wave 2 biasa ni Ini dalam ni ada Mesti ada 3 wave Okay. Ha, so bila kita baru nampak dia turun, naik dah turun baik ni, ini nak pecut naik atas ni kan ha, okay. tak boleh, kita kena tunggu, dimisi mesti ada satu lagi correction uh, ke bawah, untuk melengkapkan ABC punya setup hmm. ok, rasanya penjelasan tu uh, ok, jelas kan eh? ha, kena ingat tu, satu tu kita tinjau dulu kita tunggu yang C di, di dua nanti Okay baik erm um, um, apa ni Emery Donald area ni dia dari mana ni? Ah tak ada. Okay baik uh, susah kalau nak belajar wave ni. Okey uh, dia bukan susah uh, janji kita kenal dulu ya. Okay Hakim uh, macam uh, macam mana nak guna AO bawah tu? AO AO apa dia? AO tu Awesome Oscillators uh, Awesome uh, Okay Awesome Oscillators ni Boleh digunakan Untuk Selalunya untuk Divergent punya Konsep OA oh, okay. okay uh. AO AO uh, Divergent punya konsep Di mana uh, Dia akan membentuk Divergent Bila berlakunya Wave 3 dan Wave 5 Ending So dari situ Kita dah boleh Bila nampak divergent dia Kita boleh Predict wave 5 ni dah momentum dia dah habis. So kita boleh get ready untuk sell setelah kita nampak fire wave up. Okay Nah ada sis orang nampak mm -hmm. divergence terus masuk. Ada separuh orang. Aha. Macam cikgu. Kalau contohnya tak kalau sesiapa yang menggunakan konsep divergence saja. Divergence saja. Oh, bila okay. divergence masuk, okay. Division divergen masuk betul tak? Mm -hmm. Sebab selalunya memang bila divergence tu dia akan sama ada naik, dia akan turun. Uh, sebabkan divergen baik tapi kalau gunakan konsep yellow wave kita akan tunggu benda tu terbentuk baik dan juga basic structure dalam tu mesti complete maksudnya complete contohnya macam ni uh, Okey macam ni eh divergen berlaku uh, di wave 5 Okey, maksudnya bentuk divergen macam ni lah ini price, ok Ini division Ini price dia Nampak tak? Dia menaik kan? Ok Sekejap Ini Ini tiga Ok So dekat price bentuk dia macam ni So di division bentuk dia macam ni Dia punya AO tu bentuk dia Mesti macam ni So maksudnya dia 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 bulat-bulat momentum dia tak tinggi dah ok so kalau kat sini kat wave 3 ni momentum dia besar kat sini dia punya uh, AO dia momentum dia kat sini wave 5 dekat sini kat bawah ni je dia tak boleh melepasi puncak sebelum ni Baik. ok dia so, tak boleh melepasi eh kalau divergen tu kita nampak divergen tu yang masuk tu kalau konsep divergen kalau menggunakan Alien Wave Kita tunggu ni Dalam 5 ni Mesti ada 5 basic structure Dah siap Dah complete Barulah kita masuk So dari situ memang kita akan dapat jimatkan pip lagi Mungkin dah boleh naik extra lagi 30 hingga 40 pip Tapi kita tahu selepas divergence Selepas wave 5 berlaku Dia akan buat correction yang saya lukis ni Dia akan buat A B Okay, memang kena tunggu kat 5 lah mm -hmm. alright, baik uh, Muhammad uh, Roh Roh Haifi, efek ya, eh? nota tak jelas Pak Su, jauh, Okay, insyaAllah nanti kita perbaiki, yang tu uh, soalan yang lain uh, Okay, ini daripada U3 Zainal, uh, thank you Pak Su ajukan soalan, thank you uh, Abang Nonim atas uh, penerangan, nampak cahaya dah kat situ, Okey, last uh, soalan apa perbezaan ile wave dan juga wolf wave dari pandangan cikgu? Wave wave ni cuma singkatan daripada ile wave lah. Dia hmm. ada dia punya uh, macam ile wave juga basic structure yang dia perlu contoh bersilang ni bersilang ni uh -huh -huh. ending dia kat mana okay. macam tu. So okay, sebelum uh, masa tak amazing kan. Ini saya tunjuk ini analisa untuk uh, USD Kanada. Okay. So Baik. sebelum ni pun Ini kotak pink ni Saya dah buat dah pun Dia dah masuk Dia turun So ini jangkaan untuk minggu ni uh, Untuk UCAT Dia akan buat correction Sehingga Ke kotak uh, Pink Dan kemudian dia akan naik balik Okay So ini stop loss untuk ya uh, Pair USD Kanada Nampak tak pasu Okay Okey so sebab ni jangkaan a, B, a, B, C, C. So hmm. memang so far sekarang ni dah dua kali dah dia masuk kotak ni dia turun. Okey. Hmm. So itu untuk uh, a So ini untuk EJ pula. EJ ni di time frame sekejap. Ini ini full counting. Ini untuk weekly. So kita tengok yang daily punya kiraan. Okey. So untuk kiraan uh, daily ni Okey, ini pun kita jangka kan dia akan buat penurunan sehingga di dalam kotak pink. Saya menanti dia naik untuk saya buat uh, entry sell. Okey. Okey, baik. So sebab uh, kalau ikut buy right dia kena A B C. Tapi tadi pagi dia dah pergi 1 2 2 30. So itu pun kita boleh consider. Okey, uh, boleh. Ada wave nampak tak satu dua dah nampak lah kan ha, tapi saya jangka kan saya saya nak jimat pip tu saya jangka kat sini so kat entry ni terlepas lah so semoga dia boleh naik balik kat sini supaya last kali kita boleh ride turun bawah ni and then kita boleh buy balik untuk final destination di sini TP123232 dan di sini kalau kita compare kan apa yang saya sebut tadi yellow eh, wave dengan trendline tadi ini kalau paksu tengok unggah. Okay. ini adalah trend line di weekly. Baik, okay. di <coughs> weekly. Baik. Okey. So, the uh, minggu ni sempat dua saja yang saya boleh. Sebab <laughs> <laughs> ialah minggu pertama kita nak explain dulu apa yeah, itu, yeah, itu, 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 itu leverage. semua tu kan. Tak apa minggu-minggu akan datang kita akan bincangkan Insya Allah. lagi insyaallah okey baik uh, sekejap cikgu ya wave 2 complete abc entry dekat C nice okey ada uh, yang ha nampak dia orang faham pun okey uh, saya nak sure di correction C tu di mana uh, tadi katanya dah jelas eh. tadi cikgu beritahu okey kemudian uh, cikgu macam mana nak hentak lot kapal <laughs> lot kapal eh oh dahsyat kau orang ni Baik, uh, explanation yang sangat cantik uh, Saya nak entry bila cikgu? Uh, nak entry macam mana maksud dia ni? Entry, u tu saya dah entry dah 3068, 3070 Oh, Mana dah entry ya? Ha, dah entry, okay. kan kotak pink tadi dulu uh -huh, Kotak pink betul uh -huh. ha? Mana kotak pink? Sekejap, yang bawah ni Itu yang besar, Okey, itu kotak pink Dah, dah buat sebelum uh, datang sini lagi tengok wow. dah ada lah, so, tengah kita berbicara tadi dekat sini dia dah turun sikit lah okay. so, semoga A, B, C ni menuju ke kotak ni and then ada satu lagi, dia naik baru dia boleh pergi kalau pergi uh, weekly eh. ok, ini kalau kira yang weekly, masih jauh, masih jauh eh uh, so kalau tanya saya, elakkan buy lah, elakkan buy Aha. Okay, uh, siapa ni? Uh, Zul efek uh, limba imba. Okey uh, elakkan. Okay, baik uh, Ribon terima kasih. Uh, teruskan komen anda untuk kita perbaiki uh, segmen kita ini sebab ini merupakan segmen yang pertama dan insya-Allah kita akan uh, perbaiki daripada masa ke semasa. Betul cikgu eh? Betul. Kita akan beri pertenangan yang kalau boleh uh, kita dalam bahasa yang lebih mudah. Jadi, okay, uh, okay. Ha. Sebelum terlupa, okay, okay, uh, kita ada segmen pembaharuan untuk segmen ni. Tanya okay. Dr. Foret tu okay. maksudnya Dr. Foret bermaksud kalau sesiapa uh, apa kita Ha, ya yeah, yeah. ha. ya. Uh, tolong jelaskan. Okey, baik. Uh, di sini uh, segmen ni juga dia membantu kepada anda di luar sana yang nak memperbaiki akaun anda kalau yang dah terlampau sakit sangat so uh, adakah uh, kita akan mulakan minggu hadapan macam mana juga? boleh kita boleh minggu hadapan contohnya kalau dia orang nak bagi nah, contoh dia kalau yang sakit ni macam mana sakit dari segi dia tak tahu nak buat apa sangat dah oh, jangan floating ke uh, atau floating apa, teruk, teruk negatif sangat, oh. negatif sangat dia dah hedging tak tahu nak buka kita cuba bantu dengan menggunakan analisa elite wave sebab bila elite wave ni kita boleh tahu di mana nak buka di mana nak tutup uh, ah, betul Daripada ada kiraan macam saya tunjuk ni tadi okay. kan kita boleh tahu di mana di mana. Tapi janganlah you uh, account 5000 dolar you floating 20 dolar pun You <laughs> nak minta kami tolong. Anda cakap anda sakit tak baiklah. Ha kan. Okay. Dia tak ada MC beli-beli MC sini eh. Kita rawat orang sakit yang betul-betul sakit je. Kita cuma rawat. Ada apa-apa? Eh? Tak ada eh. Uh, selain pada untuk minggu depan hari hari scan saya mesti kan. So pagi tu minta dia orang. Ah, boleh, dah. Boleh. Pagi tu boleh dah, boleh. Okay. So nak bagi dekat mana? Dia, dia Wall. Rose dia sini. Isnin minggu depan pagi 10 pagi kita akan release poster segmen ni. Baik. So boleh komen dekat situ dia punya bawah poster. Okey. Investor pasal. Bagi Okey bagi Bye. saya tengok hari Senin tu okey ha. nanti kita yang si. perlu komen dekat uh, poster yang akan keluar minggu depan uh, nama dan juga nombor akaun okay, jadi nah, untuk di bagi detail lah lagi nanti uh, like play CTC untuk baik ikut ikut bagus CTC ni eh dia nak rawat orang sebab tu dia panggil uh, tanya doktor Forek ha tapi Pak Su kena ingat kita bagi ubat dia terpulang kepada penerima Ataupun nak sakit ubat tu nak ikut cakap <laughs> doktor ke tak nak makan ikut okay. jam ke tak. So hmm. kita cuma bagi apa yang kita boleh yeah. tolong. Kita bantu sesama kita. Betul. okay ingat tu uh, ada di luar sana kalau akaun anda dah sakit ataupun bila bila akaun kita dah 10000 USD modal 5000 USD bagi saya itu sangat besar, sangat sakit dan floatingnya pula dah sampai negatif. So poster minggu depan ...anda perlukan bantuan... ...letakkan nombor akaun anda... ...dan apa permasalahan... ...supaya dapat uh, cikgu... ...counter balik... ...dan berikan... Uh, ...bagaimana... Uh, uh, ...cara, nasihat bagaimana untuk... ...kita sembuh daripada sakit... ...walaupun... ...tak sembuh sepenuhnya... Uh, ...sekurang-kurangnya... ...memberikan sedikit laluan... ...untuk anda berasa segar... ...ok, uh, apapun... Uh, itu rezeki dengan tak rezeki tu bukan kita di tangan kita okey Allah yang tentukan yang kita boleh buat kita usaha baik terima kasih cikgu uh, okay. cikgu no Naim ataupun saya suka panggil cikgu Nazrul sebenarnya <laughs> okey baik eh uh, kita jangan lupa kita ada technical bersama cerita dengan nah huh? inilah cerita tu inilah cerita ku dan juga uh, segmen Nasdu Effect BBMA so dengan itu saya tinggalkan anda dalam episod pertama Tanya Dr. Forex bersama Cikgu Nonim Dan jangan lupa Akaun yang sakit Letakkan di komen Minggu hadapan Nombor akaun dan juga nama Dengan itu saya tinggalkan anda dengan Assalamualaikum Kita jumpa lagi Bye bye Terima kasih